Assalamualaikum guys, and welcome to my YouTube channel. Anda bersama dengan saya, Nik Raizal. Thank you kepada semua yang dah subscribe dan thank you juga kepada semua yang dah support YouTube channel saya selama ni. Okay, sebelum ni, ramai sangat request kat saya, so saya review motor ni. Jadi dalam episod kali ni, saya akan tunaikan permintaan hampa. Okay, kita akan review motor Honda Beat 110 versi yang paling latest, versi 2022. Okay, so tanpa buang masa, let's go. Okay guys, jadi di hadapan anda sekarang ni adalah sebuah motor skuter keluaran daripada Honda, iaitu Honda Beat 110. Okay, Honda Beat ni actually dia dah lama dah lah dekat pasaran Malaysia. Cumanya ni adalah versi 2022 dan warna ni pun adalah warna yang paling latest lah. Okay, apa-apa pun macam biasa, jom saya buat hampa walk around dulu. Okay, kita walk around sikit dengan motor ni. Walk around sikit. Oh, colour dia ni boleh tahan ke? Agak mengancam juga. Colour dia ni nampak lebih menonjol lah. Okay, nampak lebih menonjol, lebih tarik perhatian lah. Okay, first kali kita akan sembang pasal enjin dulu. Motor ni enjin dia bersesaran 108.2cc 4 stroke 1 silinder fuel injection. Lepas tu motor ni menggunakan air cool, dia tak pakai liquid cool. Dan enjin dia mampu untuk menghasilkan 8.67 horsepower pada 7500 RPM dan juga 9.53 Nm of torque pada 5500 RPM. Alright, sekarang ni jom kita tengok dengan lebih detail. Ni bahagian ni lah handlebar dia. Okay, lepas tu macam apa boleh nampak, motor ni masih menggunakan kunci lagi. So cara nak start dia macam biasa lah, apa pusing je kunci ni ke kanan. Okay, panel meter pun dah menyala. Lepas tu cara nak start dia, apa tarik brake dan juga tekan starter. Okay, untuk nak start enjin ni, macam biasa lah, kita minta tolong cik assistant kita. Lama tak nampak ah, busy ya. Dahsyat ni. Dekat cerita ramai yang rindu tu. Okay, jadi cara nak start dia, tarik je brake belakang tu. Lepas tu, tekan starter. Okey, enjin pun dah hidup. Masih ya? Brake tu tak kisahlah, brake belakang boleh, brake depan pun boleh. Okey, enjin pun dah hidup. So kita payung bunyi sikit lah. Bunyi dia agak smooth lah. Okey, bunyi dia kalau kita dengar ni memang slow dan memang smooth lah. Bunyi senyap lah. Bahagian exhaust ni bersama. Bunyi dia ni bagi saya memang slow lah, memang smooth lah. Okey, apa-apa pun kita try rem sikit. Motor bersama bergerak-gerak. Okey, bualah dia. Alright. Okey, sekarang kita tengok dia punya bahagian switch dia. Okay, switch dia simple je lah. Yang ni switch untuk lampu high beam, okay, low beam. Lepas tu ni button horn dia. Horn dia pun memang kuat. Okay, signal kiri. Okay, signal kanan. Alright. Lepas tu belah kanan ni dia kosong, dia simple je, tak ada apa. Dia cuma ada ignition switch ataupun starter. Okay, kita tutup enjin dulu. Lepas tu kita on switch lampu dia. Alright, cun. Seterusnya, kita tengok di bahagian depan. Ni bahagian depan dia lah. Okay. Dia punya kepala nampak garang ke? Lupa nak bagi tahu apa.
Okey, brake system dia ni, dia menggunakan brake system jenis CBS lah, iaitu combined brake system. Jadi maksudnya tu, kalau kata hampa tarik brake belakang ni, secara automatik dia akan main juga brake depan ni sikit. Okey, dia macam 2-in-1 lah. Sama macam motor Vario lah. Okey, Vario 150 tu pun dia ada function ni juga. Jadi ni pun samalah. Okey, tengok ah, saya demo ah. Macam ni saya tarik brake belakang. Okey, saya tarik brake belakang. Nampak, secara automatik brake depan ni pun dia main juga. Secara automatik ah. Tapi hampa jangan risau lah, sebab benda ni memang safety. Maksudnya bila hampa tekan brake, walaupun hampa tarik brake belakang saja, tapi brake hampa akan lebih grip lah. So hampa tak perlu risau. Then kat sini ada handbrake. Handbrake ni bila kalau kata hampa parking di tempat-tempat yang curam, kan hampa takut motor hampa sliding kan. Jadi hampa boleh gunalah function handbrake ni. Cara nak guna dia, hampa kena tarik brake belakang ni, lepas tu hampa tarik juga benda ni. So kita akan minta tolong assistant lagi sekali lah. Ya, cik assistant kita. Dia owner motor Vario lah. Jadi dia cukup pakar lah benda-benda ni. Okay, tolong demo sat kat mereka. Tarik brake, lepas tu yes, nampak. Okay, jadi bila kita dah guna handbrake ni, kalau kata kita pi dekat bahagian belakang, kalau kita pi dekat rim belakang ni, dia memang tak boleh gerak lah. Nampak? Okay, hampa tarik lah macam mana pun, memang dia tak boleh gerak. So dia dah lock lah dekat sini. Lepas tu kalau kata hampa nak release balik dia punya handbrake tu, hampa cuma perlu tarik ni saja. Okay, lima saat. Tarik, lepas. Okay, settle. Lepas tu kita tengok dekat bahagian tengah ni. Bahagian ni nampak agak garang lah. Okay, design dia nampak lebih garang. Lepas tu colour ni memang nice lah. Seriously, colour ni, kalau hampa tengok lah, colour dia memang nampak garang lah. Memang mengancam lah senang cerita. Okay, dengan design dia, dia punya shape tu pun nice juga lah motor ni ya. Okay, ni mud guard dia. Okay, untuk lampu dia ni, okay, lampu headlamp dia ni, lampu tengah ni LED, tapi yang lain semua masih menggunakan bulb lah. Okay, kat sini lampu dia LED. Oh, boleh tolong tekan high beam tak? Okay, ni low beam dia. Nampak? Ni high beam dia. High beam dia dekat bahagian tengah lah. Okay, bagi low beam balik. Ni low beam dia. Okay, lepas tu signal kiri. Okay, nampak? Ni signal dia. Signal kiri dia pakai bulb. Okay, signal kanan. Signal kanan pun pakai bulb lagi. Okay? Jadi lampu dia bahagian ni sajalah LED. Tapi signal dan juga lampu belakang semua masih pakai bulb lagi. Okey. Seterusnya kita tengok dia punya suspension. Suspension depan dia. Okey, suspension depan dia ni masih menggunakan telescopic fork. Okey, lepas tu ada single disc kat sini dan juga brake caliper dia ni brand Nissin, satu port lah, okey, satu piston. Okey, untuk rim depan dia ni, rim dia dia pakai saiz 14 inci. Lepas tu tayar dia pula saiz 80-90. Okey, kita tengok bahagian belakang pula. Untuk bahagian belakang, bahagian belakang dia ni pun saiz 14 inci juga dan tayar dia saiz 90-90. Okey, tapi agak gelap sikit lah sebab cahaya mai belah sana. Okey, kita tengok dia punya suspension belakang. Dia pakai single shock absorber. Okey, simple je. Lepas tu enjin dia masih menggunakan ESP lah, okey. Enhanced Smart Power. Lepas tu dia ada ni ya, kick starter. Nampak? Okey, kalau kata bateri kong ke apa, apa boleh start guna ni, dia ada kick starter. Lepas tu dia punya stand ni, kalau kata enjin tengah hidup, hampa tarik stand, buat turun stand, dia akan cut off hampa punya api lah. Okey, dia akan matikan enjin. Okey, ni lampu belakang dia. Okey. Ni lampu belakang dia. Lampu belakang dia ni masih menggunakan mentol lah. Okey, nampak tu? Dia masih pakai bulb lagi. Signal pun sama, okey. Tolong tekan signal sat belah kiri. Okey, nampak? Signal kiri masih pakai bulb lagi. Okey, signal kanan. Okey, pun sama, okey.
Jadi lampu belakang dia apa semua memang totally pakai bulb. Untuk lampu depan saja, main lamp tu je pakai LED. Tapi dia punya signal kiri, signal kanan semua pakai bulb lah. Seterusnya kita tengok dia punya seat pula. Okey, jadi macam ni lah seat dia. Okey. Nampak? Seat dia macam biasalah, macam skuter-skuter yang lain juga. Okey, span pun agak lembut juga. Okey, cara hangpa nak buka seat ni. Okey, mula-mula hangpa bagi dululah Swiss ni ke orang kata neutral lah, senang ah. Ini kira original punya lah. So kalau kata hangpa nak start engine, hangpa kena pusing dua step, betul tak? Yang ni hangpa pusing je satu step. Lepas tu tekan je button seat ni. Okey, jadi seat pun dah boleh buka. Okey, seat pun dah boleh buka. Okey, jadi macam ni lah rupa dia dekat bawah seat. Alright. Okey, seat compartment dia ni not bad juga kan. Nak kata kecil sangat pun tak, besar sangat pun tak. Dia medium size lah, biasa-biasa aja. Okey, ni tak ada apalah. Ni dia ada apa tu? Manual book lah apa semua. Dia punya seat compartment macam ni lah. Boleh lah, cumanya helmet tak muat ni. Helmet tak muat. Hampa nak letak barang kan, raincoat, tools, makanan ke apa tu boleh lah. Tapi helmet tak muat. Tapi still okey lagi lah kan. Agak orang kata boleh lah, takkan nak simpan barang tu. Okay, then dia punya fuel tank. Fuel tank dia ni berkapasiti 4.2 liter. Okay, cumanya ada satu je yang kata tak berapa nak sedap memandang lah. Bahagian ni, nampak? Okay, bahagian ni dia agak terbuka sikit lah. Dia macam open sangat. So, kan kalau kata ada cover tutup benda ni lagi cun lah. Ni dia macam terbuka sangat. Jadi kalau kata ayak masuk ke apa, takut bahaya. Takut shot lah dia punya lampu tu kan. Tapi tak tahulah nak kata. Cumanya bagi saya kalau kata mereka boleh tutup bahagian ni, lagi nampak cun lah kan. Nampak nampak hitam, nampak elok je lah. Okay, so kita tutup balik seat. Dan ni adalah footrest lah untuk penumpang. Okay, biasa je lah. Kalau hangpa tak mau, hangpa lipat je. Dekat bahagian sini dia adalah kompartmen kecil, okay, untuk hangpa nak simpan barang. Sini ada satu, belah sini pun ada satu. Okay, kiri dan juga kanan lah. Kiri ni lebih luas sikit. Okay, ni luas sikit. Yang ni dia agak sempit lah. Benda-benda yang nipih-nipih tu boleh lah. Lepas tu ada sekali hook ni. Okay, kalau kata hangpa beli makanan, minuman ke apa, hangpa nak cakok plastik tu kat sini, boleh lah. Okay, motor ni berat dia 90 kg sahaja. Memang ringan lah. Lepas tu dia punya seat height pula adalah 742 mm. Jadi motor ni senang cerita memang sesuai lah kepada orang-orang perempuan kan, yang mana yang badan saiz kecil-kecil tu kan, yang tak berani nak bawa motor-motor yang tinggi, yang berat tu. Memang recommended lah motor ni. Macam wife saya 150 cm pun dia masih boleh handle lagi, masih sampai lagi. Cumanya kena ginjak kaki sikit lah kan, biasalah tu. Okay, lepas tu motor ni dia ada 4 variasi warna. First sekali adalah warna ni, warna kuning. Yang kedua adalah warna merah. Yang ketiga adalah warna hitam. Dan yang keempat adalah warna biru. Harga motor ni pula bermula daripada RM5,765 sahaja. Tapi tak termasuk road tax, tak termasuk insurans lah. So kepada orang-orang Penang dan yang berdekatan, kalau kata hangpa nak cari motor kan, hangpa nak beli motor, tak apa, hangpa nak servis-servis motor, nak mai tengok-tengok dulu pun boleh, tak ada masalah. Hampa bolehlah datang ke Taikon Motor HQ Georgetown dekat Jalan Datuk Keramat. Okay, kedai dia memang besar, okay, ada aircon. Staff dia pun semua memang friendly dan harga dia pun insyaAllah berpatutan. Okay guys, so rasanya sampai sini je video kita pada hari ini. Stay tune untuk next video, okay. So kalau hampa suka video ni, jangan lupa like, komen dan share. Jangan lupa subscribe. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum.